dagangan. Oke, account put dagangan. Oke, genap dan persatuan. Oke. Bila kita tahu kelab sumber pendapatan utamanya ialah yuran. Okey. Dalam masa yang sama, kalau kelab tu nak tambahkan pendapatan, dia akan buka satu kedai ataupun apa-apa perniagaan. Okey. Contoh dobi, restoran, kedai runcit, kios dan sebagainya. Okey. Okey, kenapa dia wujud dalam kelab ni? Sebab bila dia ada okay, nak cari pendapatan. Okay, nak cari pendapatan lain. Okay, contoh dia buka kedai dobi. Okay, mungkin dia buka kedai restoran. Okay, restoran. Okay, kedai runcit. Okay, kedai runcit. Ataupun dia buka kios. Okay, dan lain-lain lah yang tu. Okay, tujuan dia. Okay, tujuan kita buat akaun perdagangan ni, kita nak cari untung ataupun rugi. Dia tak akan tulis untung kasar ataupun untung bersih. Contohnya kalau dobi, dia akan tulis untung dobi. Kalau restoran, untung restoran. Okay, dia ada dua bentuk. Okay, bila kita nak buat, ada dua bentuk. Okay, dalam bentuk T. Okay, bentuk T ni kita pakai ni lah, ataupun kita panggil account lah. Okay, pakai ledger kan. Okay, satu lagi bentuk penyata. Okay, yang senang bagi pelajar ialah penyata. Okay. Okay, apa yang perlu ada? Okay, komponen dalam account perdagangan. Okay, biasa dia akan ada jualan. Okay, inventory awal. Okey, inventory akhir. Okey, satu lagi lah, belanja pengendalian. Pengendalian. Okey, belanja pengendalian ni ialah belanja yang terlibat dalam perniagaan tersebut. Contoh kalau kios. Okey, belanja yang terlibat biasanya kadang kita bayar lesen kedai. Okey, yang terlibat. Okey, yang terlibat dengan itulah kios tu. Lesen kedai, kios. Okey, ataupun selain pada tu lah upah pekerja. Okey, kios. Okey, nak tahu dia punya belanjanya, nanti dia akan tulis. Kalau dobi. Okey, belakang tu dia tulis. Okey, dia akan tulis bawah nak, itulah belanja pengendalian. Okey, format dia macam mana? Format. Okey, kita mesti tahu format dia macam mana. Okey, kita tunjuk format penyata. Okey. Okay, ini contoh format penyata. Okey, kalau penyata kita buat dalam jurnal lah. Jurnal. Okey, jurnal. Okey, pertama kita buat nama kedai, nama kelab tu, kelab ABC Sport ni contoh nama kelab. Lepas tu awak tulis akaun perdagangan kios. Okay, kalau dobi, bagi tambah akhir 31 Mac 2000 SX tu je lah tarikh yang kita ni lah, kita andaikan bila-bila ya. Okay, so ada jualan, tolak kos jualan, inventory awal, belian, inventory akhir. Okay, belanja pengendalian, lesen perniagaan, upah pekerja. Okey, untung. Okey, okay. Kita buat contoh. Okey, katakanlah jualan ni ialah RM5,000. Okey, RM5,000. Okey, kalau ledger ni journal ni pakai dua kolam. Okey. Okey, tolak kos jualan. Kos jualan ni tajuk. Okey, inventory awal. Inventory awal katakanlah RM1,000. Okey. Belian. Belian kita buat RM2,000. Okey. So belian
tambah dengan inventory awal, jawapannya ialah RM3,000. Ok, lepas tu kita tolak inventory akhir. Ok, contoh kita buat nilai RM1,000. RM3,000 tolak RM1,000 dapat RM2,000. Ok, RM2,000 kita kena tambah dengan belanja pengendalian. Ok, contohnya lesen peniagaan, upah pekerja. Ok, lesen peniagaan kita bagi nilai RM300. Upah pekerja kios kita bagi RM1,000. So total kat sini ialah ok, RM3,300. Ok, kita terus letak di kolom yang kedua tu sebab kita nak tolak dengan jualan. Ok, RM3,300. Ok, jualan RM5,000 tolak RM3,300, okay, awak akan dapat RM1,700. Ok, RM1,700. Ok, untunglah kalau jualan lebih rendah, kita akan tulis rugi. So kat sini awak tulis untung. Ok, untuk perniagaan kios. Ok, biasanya jualan, ok, kalau jualan kita rujuk, ok, berapa jualan tunai tu ataupun jualan bank. Ok, kita tambah dengan jualan kredit. Ok, jualan kredit kena rujuk dekat akaun kawalan belum terima. Ok, sama juga dengan belian. Ok, kita hati-hati kalau ada maklumat belian kredit. Ok, inilah bentuk akaun perdagangan kelab. Ok, okay, kalau bentuk T, okay, kita pakai ledger. Okay, bentuk T pakai ledger. Okay, okay, bentuk T. Okay, sama je, dia punya maklumat sama tapi dia pakai sistem debit kredit. Jualan sebelah kredit, dia tahu dia hasil inventory, belian, inventory akhir, belanja pengendalian. Okay, ha, ni dia punya cara lah. Okay, cara tutupnya RM5,000. Okay, mana yang lebih besar? Okay, sebelah kredit, iaitu lah RM5,000. RM5,000. Okay, so RM5,000 tolak semua belanja kat sini ialah RM3,300. So awak dapat RM1,700. Okay, RM1,700. Okay, kita akan panggil kat sini untung. Okay, untung, ok, kios lah, ok, kios. Ok, so itulah format akaun berdagang dalam bentuk